Hai, nama saya Muhammad Ali bin Muhammad Saad. Nombor metrik 11 DKA 19F 1011. Assalamualaikum. Nama saya Nazraiman bin Iza. 11 DKA 19F 1017 dari DKA 3A. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Ridwan bin Saiful Samrin. Nombor kad metrik 11 DKA 19F 1023. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Rizaudin bin Rizano, nombor matrik 11 DKA 19F 1101. Untuk kajian kami pada kali ini, kami memilih persimpangan Lembah Bujang Merbuk Kedah. Persimpangan ini merupakan satu alternatif utama penduduk-penduduk berhampiran dengan Sungai Petani Kedah. Ini kerana persimpangan ini terletak 30 minit daripada bandar utama Sungai Petani. Persimpangan ini terletak berhampiran dengan kawasan pembangunan yang sedang membangun dan persimpangan ini terletak di antara kawasan perumahan setempat. Selain itu, 50 meter di sebelah timur persimpangan ini terdapatnya MRSM Merbuk Kedah dan 100 meter di sebelah barat pula terdapatnya UiTM Merbuk Kedah. Terusnya, berhampiran dengan kawasan persimpangan ini terdapat juga beberapa kedai yang menjadi tujuan utama penduduk-penduduk di kawasan ini. Antaranya ialah bengkel kereta, bengkel motosikal, kedai makan, kedai serba neka dan kedai untuk mencari barang-barang basah. Di samping itu, waktu puncak dan waktu seringnya terjadi kesesakan lalu lintas di persimpangan ini ialah di antara pukul 7 pagi hingga jam 8 pagi. Ini kerana ramai ibu bapa yang hendak menghantar anak mereka pergi ke sekolah dan ibu bapa yang hendak keluar bekerja. Pada waktu petang pula, penyebab utama berlakunya kesesakan lalu lintas kerana ibu bapa yang pulang ke rumah daripada bekerja dan penduduk-penduduk kawasan setempat yang keluar untuk beriadah. Waktu utama yang sering berlakunya kesesakan lalu lintas pada waktu petang ialah pada jam 6 hingga 7 petang. Seterusnya, mengira data trafik kenderaan di persimpangan tersebut. Saya mengira data trafik daripada arah utara menghala ke selatan. Masa yang kami ambil untuk mencatat data trafik tersebut ialah pada jam 11 pagi sehingga jam 12 tengah hari. Jumlah untuk 15 minit yang pertama iaitu dari jam 11 pagi sehingga jam 11.15 pagi ialah untuk motosikal sebanyak 14 unit dan nilai PCU untuk motosikal ialah 4.62. Manakala untuk kereta pula 140 unit dan nilai PCU untuk kereta ialah sebanyak 140. Untuk kenderaan berat pula ialah sebanyak 11 unit dan nilai PCU untuk kenderaan berat ialah 19.25. Manakala untuk van ringan pula sebanyak 18 unit dan nilai PCU ialah sebanyak 36. Dan jumlah PCU per hour untuk 15 minit yang pertama ialah 199.87. Seterusnya untuk 15 minit yang kedua, iaitu dari jam 11 suku sehingga jam 11.30. Sebanyak 18 biji motosikal melalui persimpangan tersebut daripada arah utara menghala ke arah selatan dan nilai PCU untuk motosikal ialah 5.94. Untuk kereta pula, sebanyak 113 biji dan nilai PCU untuk kereta ialah 113. Manakala untuk kenderaan berat pula ialah sebanyak 9 biji. Nilai PCU untuk kenderaan berat ialah 15.75. Dan untuk tiada van dan bas melalui persimpangan tersebut untuk 15 minit yang kedua. Dan jumlah PCU per hour untuk 15 minit yang kedua ialah 134.69. Seterusnya untuk 15 minit
Yang ketiga, iaitu dari jam 11.30 sehingga jam 11.45. Sebanyak sebiji basikal melalui daripada arah utara menghala ke selatan dan nilai PCU untuk basikal tersebut ialah 0.22. Dan sebanyak 37 unit motosikal melalui persimpangan tersebut. Dan nilai PCU untuk motosikal tersebut ialah 12.91. Manakala untuk bilangan kereta pula sebanyak 120 biji unit. Dan nilai PCU untuk kereta ialah 120. Sebanyak 9 unit kenderaan berat melalui persimpangan tersebut. Dan nilai PCU untuk kenderaan berat ialah 15.75. Untuk van ringan pula, sebanyak 5 unit. Dan nilai PCU untuk van ringan ialah 10. Dan untuk bas pula sebanyak 1 unit. Dan nilai PCU untuk bas ialah 2.25. Jumlah akhir PCU untuk 15 minit yang ketiga, iaitu dari jam 11.30 sehingga jam 11.45 ialah 160.43. Seterusnya untuk 15 minit yang terakhir, iaitu daripada jam 11.45 sehingga jam 12 tengah hari. Sebanyak 2 biji basikal melalui persimpangan tersebut daripada arah utara menghala ke arah selatan. Dan nilai PCU untuk basikal tersebut ialah 0.4. Sebanyak 20 biji motosikal dan nilai PCU untuk motosikal tersebut ialah 6.4. Manakala untuk kereta pula sebanyak 132 unit dan nilai PCU untuk kereta ialah 32. Untuk kenderaan berat pula ialah sebanyak 8 unit. Nilai PCU untuk kenderaan berat ialah 14. Untuk van ringan pula sebanyak 9 unit. Nilai PCU untuk van ringan ialah 18. Tiada bas melalui persimpangan tersebut pada 15 minit yang terakhir. Dan jumlah untuk PCU pada 15 minit yang terakhir ialah 140.84. Akhir sekali menghitung jumlah nilai PCU untuk 1 jam daripada arah utara menghala ke selatan, iaitu 199.84 pada 15 minit yang kedua, 134.69 untuk 15 minit yang kedua, 160.43 untuk 15 minit yang ketiga dan 170.84 untuk 15 minit yang kedua. Jumlah akhir yang kita dapat untuk 1 jam daripada arah utara menghala ke arah selatan ialah 665.483 PCU per hour. Okay, lokasi pada simpang 4 Lembah Bujang, Lubuk Kedah, arah selatan menghala ke utara masa dan masa pengiraan 11 pagi hingga 12 tengah hari. So, masa yang pertama diambil adalah 11.15 pagi. Basikal bilangannya kosong. Motosikal 34 akan didarabkan dengan 0.33 akan dapat 11.22. Kereta 63 darab dengan 1 akan dapat 61. Kenderaan berat 8 darab dengan 1.75. Van ringan 12 darab dengan 2, so akan dapat 24. Bas kosong, so PCU per jamnya adalah 122.22. Masa kedua adalah 11.30 tengah hari, 11.30 pagi. Basikal kosong, motosikal 50 darab dengan 0.33 dapat 16.5. Kereta 96 darab dengan 1, 96.
kenderaan berat 2 darab dengan 1.75 dapat 3.5, van ringan 6 darab dengan 2 dapat 12, bas kosong. So PCU per jam 12.8. Masa ketiga 11.45 pagi, basikal kosong. Motosikal 44 darab dengan 0.33 dapat 14.53. Kereta darab dengan 1.5154. Kenderaan berat 9 darab dengan 1.75 dapat 33.25. Van ringan 6 darab dengan 2 dapat 12 dan bas kosong. PCU per jamnya adalah 213.77 dan masa terakhir 12.5 hari. Basikal kosong, motosikal 33 darab dengan 0.33 dapat 10.89. Kereta 111 darab dengan 1 dapat 111. Kenderaan berat 2 darab dengan 1.75 dapat 3.5. Kenderaan ringan 5 darab dengan 2 dapat 10 dan bas kosong. So PCU per jam adalah 135.39. Total PCU per hournya adalah 589.39. Berdasarkan daripada laluan saya, iaitu dari arah timur ke barat, daripada 11 pagi hingga 12.30 hari, daripada masa 11.15 iaitu 11.30, 11.45 dan pukul 12. Bagi basikal, pada pukul 12.30 hari hanya dua buah basikal dicatat, dua buah basikal dicatatkan dengan jumlah PCU 0.44. Bagi motosikal, terdapat 73 buah motosikal pada pukul 11.15 dengan nilai PCU 24.09. Pada pukul 11.30, terdapat 15 buah motosikal dengan nilai PCU 14.85. Pada pukul 11.45, terdapat 53 buah motosikal dengan jumlah PCU 17.49. Pada pukul 12.30 hari, terdapat 63 buah motosikal dengan nilai PCU 20.39. Bagi kereta pula, terdapat 69 buah kereta pada pukul 11.15 minit dengan nilai PCU 69. Pada pukul 11.30, terdapat 113 buah kereta dengan nilai PCU 113. Pada pukul 11.45 minit, terdapat 102 buah kereta dengan nilai PCU 102. Pada pukul 12.30 hari, terdapat 108 buah kereta dengan nilai PCU 108. Bagi kenderaan berat pula, pada pukul 11.15 minit, terdapat 1 buah kenderaan berat dengan nilai PCU 1.75. Pada pukul 11.30 minit, terdapat 9 buah kenderaan dengan nilai PCU 1575. Pada pukul 11.45 minit, terdapat 6 buah kenderaan berat dengan nilai PCU 10.5. Pada pukul 12.30 hari, terdapat 5 buah kenderaan berat dengan nilai PCU 8.75. Bagi van ringan pula, terdapat 24 buah pada pukul 11.15 minit dengan nilai PCU 48. Pada pukul 11.30, tiada van ringan dicatatkan. Pada pukul 11.45, terdapat 3 buah van ringan dengan nilai PCU 6. Pada pukul 12.30 hari, tiada van ringan dicatatkan. Bagi bas pula, dari pukul 11 pagi hingga 12.30 hari, tiada jumlah bas dicatatkan. Pada pukul 11.19 minit, jumlah PCU adalah 142.84. Pada pukul 11.30 minit, jumlah PCU adalah 143.6. Pada pukul 11.45 minit, jumlah keseluruhan PCU adalah 135.99.
Pada pukul 12:30 hari, jumlah keseluruhan PCU adalah 137.78. Bagi jumlah keseluruhan nilai PCU ini adalah 560.41. Pada lokasi Simpang 4 Lembah, Bujang, Merbuk, Kedah, saya Muhammad Rizaudin Berit Zano ditugaskan untuk merekodkan jumlah lalu lintas pada arah barat ke timur. Masa pengiraan sepanjang 1 jam pada 11 pagi hingga 12:30 hari berdasarkan pemerhatian dan data yang telah direkodkan pada jam 11:15 pagi. Tiada jumlah basikal, kenderaan berat dan bas yang direkodkan. Terdapat 62 buah motosikal, 56 buah kereta dan 17 buah van ringan. Jumlah passenger car unit per jam pada jam 11:15 pagi adalah sebanyak 110.46. Seterusnya, pada jam 11:30 pagi, tiada jumlah basikal dan bas yang direkodkan. Terdapat 79 buah motosikal, 88 buah kereta dan 1 buah kenderaan berat dan verengan. Jumlah PCU per jam pada jam 11:30 adalah 117.82. Seterusnya, pada jam 11:45, juga tiada jumlah basikal, kenderaan berat dan bas yang direkodkan. Terdapat sejumlah 74 buah motosikal, 119 buah kereta dan 8 buah van ringan. Dan jumlah PCU per jam pada jam 11:45 adalah 159.42. Seterusnya, pada jam 12:30 hari, juga tiada jumlah basikal, kenderaan berat dan bas yang direkodkan. Terdapat 58 buah motosikal, 113 buah kereta dan 11 buah van ringan. Jumlah PCU per jam pada jam 12:30 hari adalah 134.14. Akhir sekali, jumlah keseluruhan PCU per jam yang telah dinilai adalah sebanyak 521.864. Q. Arah utara, basikal 3, motosikal 89, kereta 505, kenderaan berat 33, van ringan 32, bas 1 dan PCU per jam 665.83. Arah selatan, basikal 0, motosikal 161, kereta 424, kenderaan berat 31, van ringan 58, bas 0. PCU per jamnya adalah 589.34. Arah timur, basikal 2, motosikal 234, kereta 392, kenderaan berat 21, van ringan 27, bas 0. PCU per jam 560.41. Arah barat, basikal 0, motosikal 271, kereta 376, kenderaan berat 1, van ringan 27, bas 0. PCU per jamnya adalah 521.869. Seterusnya, kita perlu mencari nilai S. Untuk mencari nilai S, kita perlu mengetahui dahulu lebar jalan di keempat-empat persimpangan tersebut. Untuk arah utara, lebar jalan ialah 7 meter dan kita darab dengan 525, kita akan dapat nilai S di arah utara ialah 5,675. Begitu juga di arah selatan, panjang lebar jalan ialah 7 meter dan nilai S kita akan dapat 3,675. Untuk nilai S di sebelah timur dan barat pula, panjang lebar jalan ialah 3.5 meter dan nilai S untuk 3.5 meter ialah 1,875. Berdasarkan soalan, diberi integrin time bersamaan 5 saat, amber time 3 saat, lost time 4 saat. Seterusnya, mencari nilai Y. Y bersamaan Q bahagi S. Pada arah utara,
665.83 bahagi 3,675 dan dapat jawapan Y untuk arah utara adalah 0.18. Pada arah selatan, 589.38 bahagi 3,675 bersamaan dengan 0.16. Pada arah timur pula, 560.40 bahagi 1,875 dan dapat nilai Y untuk arah timur adalah 0.30. Dan akhir sekali, pada arah barat, 521.87 bagi 1,875 bersamaan dengan 0.27. Seterusnya, nilai kritikal bagi Y. Di sini, perlu diingatkan bahawa value of Y for a particular phase is the largest of any branch in that phase. Jadi, nilai Y yang terbesar akan digunakan. Bagi fasa utara dan selatan, nilai Y adalah 0.18. Manakala bagi fasa timur dan barat, nilai Y adalah 0.30. Jumlah rate of use adalah 0.18 tambah 0.30 dan dapat jawapannya 0.48. Jadi, Y adalah 0.48 kurang daripada 0.85. Nilai Y adalah OK kerana kurang daripada 0.85. Kita akan gunakan Y sebagai 0.85. Jumlah masa hilang L, iaitu L sama dengan jumlah L tambah jumlah buka kurungan I tolak A tutup kurungan. L sama dengan 4 saat, I sama dengan 5 saat. L sama dengan buka kurungan 4 tambah 4 tutup kurungan tambah buka kurungan 5 tolak 3 tutup kurungan tambah buka kurungan 5 tolak 3 tutup kurungan. Dan akan dapat L sama dengan 12 saat. Nombor 2, masa kiraan optimum iaitu optimum cycle time. 1.5L tambah 5 per 1 tolak Y. 1.5 kurungan 12 sebab L tadi kita dapat 12 saat tambah 5 per 1 tolak 0.48 dan akan dapat 23 per 0.52 sama dengan 44 saat. Nombor 3, masa hijau yang berkesan iaitu effective green time. G sama dengan CO tolak L sama dengan 44 tolak 12 sama dengan 32 saat. Tribute to two phase atau agihan kepada dua fasa. Fasa U tolak S G kurungan U tolak S sama dengan Y kurungan U tolak S kurungan per Y darab G. So sama dengan 0.14 per 0.48 darab 32 sama dengan 12 saat. Fasa T tolak B G T kurungan T tolak B sama dengan Y kurungan T tolak B per Y darab G sama dengan 0.30 per 0.48 darab 32 sama dengan 20 saat. Actual green time per G. G sama dengan G kurungan 1 tambah L tolak A. Fasa U tolak S G sama dengan 12 tambah 4 tolak 3 sama dengan 13. Fasa T tolak B G equal 20 tambah 4 tolak 3 sama dengan 21. Untuk step yang keenam ialah melakar rajah masa kitaran untuk dua fasa. Untuk daripada arah utara dan selatan, kita dapat waktu kitaran lengkap daripada hijau kepada merah ialah selama 44 saat.
dan waktu untuk lampu hijau ialah 13 saat. Manakala kita dapat di dalam soalan, waktu untuk kuning ialah selama 3 saat. Oleh itu, kita tolak 44 tolak dengan 13 dan 3, kita akan dapat 28 saat untuk waktu lampu berwarna merah. Seterusnya ialah fasa lampu di arah timur dan barat. Kita dapat untuk lampu berwarna hijau ialah selama 21 saat. Untuk lampu berwarna kuning ialah 3 saat. Jadi, untuk dapat lampu berwarna merah, 44 tolak 21 tolak 3. Kita dapat 20 saat untuk lampu berwarna merah. Berdasarkan dari kajian kami dan data yang telah dilakukan, terdapat satu laluan iaitu dari arah utara menghala ke selatan mempunyai jumlah kenderaan yang paling banyak serta menyebabkan kesesakan di laluan tersebut. Dari arah barat menghala ke timur mempunyai jumlah kenderaan yang paling sedikit. Dalam hal ini, terdapat langkah yang boleh diambil untuk mengatasi masalah ini iaitu menambah rangkaian lebuh raya serta menghadkan kenderaan berat pada waktu yang ditetapkan. Kerana kenderaan berat bergerak agak perlahan atas faktor membawa barang yang lebih muatan. Akhir sekali, menggalakkan orang ramai berkongsi kenderaan ke tempat kerja dan menaik taraf sistem pengangkutan awam agar lebih sistematik. Bagi kesimpulan yang kami dapat mengenal pasti cara pengiraan dan proses sebelum membina lampu isyarat serta mengenal pasti punca kesesakan lalu lintas, seterusnya menyelesaikan masalah kesesakan lalu lintas di persimpangan tersebut. Ketiga, dapat mengenal pasti isi padu kenderaan di persimpangan Lembah Bujang merbuk pada pukul 11 pagi hingga 12 tengah hari.